pakikinig sa render. Pakikinig sa render. Okay, apa guys, ini bulan kena share yang nak kamu ke? Engkau share yang apa ni ada kata guys, apa muka apa ni? Ibu ah. Apa guys, ini uce beri awal sikkal ni kata. Uce beri awal sikkal. Apa ni awal iri ke? Iri ke apa? Ibu bulan ni engkau nak bulan cuma. Bulan cuma adu tuai. Adu tuai apa awal kaki dah tiga awal ni kasar iri sama. Pengen kasar iri ti. Kasar iri ti apa awal? Engkau kaki beri cingkana kat situ cior terutama. Pengen cewur turut bayi tu orang cewur guys guys, anggaran orang ayah cewur orang umno guys sila, dua perasaan triple ni orang, orang ayah cewur orang umno guys sila, inna agak cewur guys, orang ayah cewur liquid items, fruits juice abis ada kian kurus sila, pina kuruk, pike kurus tu, lady guys orang ada sikir, orang ke 95 ni ada, baru 95 sila, 95 ni orang lili. Ingat tu orang suku itu orang orang guna tu lah, dah adi tuan boleh, lady, ada nice, apa kaya lagi, tu, kami akan dengan mau ikut dia. Apa guys, nama lu satu tu, malah baju macam guys, karena, yang mana tu itu orang orang ingat orang suku mana tu lah, okay, angan dengan lu lari perhati cuman de, wow ini ready ada kena lah guys, lady, ini mana ready lah, guys, okay. अब हम कल आएंगे मार्ट देवी डेल का नाम